Hi, my name is Muhammad Zahmi bin Zulfitri. Right now, I'm at Sultan Mashah Mosque. This mosque was located in Kuantan Pahang. This mosque was constructed between 1991 and 1993. The mosque, the architect of this mosque is by Dizajah Architect. And the height of this mosque was 118 feet. And it can accommodate at least 10,000 people at once. And it was inaugurated in 1994. So let's check out, guys. Terdapat tiga fakta menarik tentang Masjid Sultan Ahmad Shah ini. Nama masjid ini diambil sempena pemerintah Pahang pertama, iaitu Sultan Ahmad Al-Mu'azzam Shah, yang ditabas selepas mengalahkan Bendahara Wan Mutahir lewat 1890. Seterusnya, masjid ini juga pernah berhadapan masalah ketika pembinaan, iaitu kebocoran di bahagian bumbung. Tetapi ini dapat diatasi dengan segera. Untuk fakta yang ketiga, oleh sebab masjid ini mempunyai padang berdekatan, ketika bulan Ramadan ramai yang mengambil kesempatan untuk berbuka di padang tersebut. Dengan perkara-perkara sebeginilah menjadikan Masjid Negeri Pahang sebuah masjid yang unik daripada masjid-masjid yang lain. Untuk ciri minimalis yang dapat dilihat di sini ialah menara yang dibina menggunakan marmar. Dengan ini, ia dapat menaikkan siri masjid apabila ianya disuluh dengan lampu. Seterusnya, untuk ciri simplicity bagi masjid ini dapat dilihat dari pemilihan cat yang menggabungkan hanya tiga warna, iaitu putih, biru dan kuning. Ciri functionalism masjid ini dapat dilihat dari pembinaan menara, kubah dan mempunyai dua tingkat. Untuk tingkat pertama, ianya mempunyai ruang solat dan juga mempunyai ruang makan. Manakala untuk tingkat kedua pula ialah ruang belajar seperti Al-Quran dan juga kelas-kelas hafazan diadakan di atas tersebut. Setakat itu saja, sekian dari saya tentang Masjid Sultan Ahmad Shah yang terletak di Kuantan ini. Saya Muhammad Fazil Amin bin Zulkifli dari kelas 1B mengundur diri. Sekian, terima kasih.